Assalamualaikum dan hai. Kami akan membentangkan tentang produk yang dipilih, iaitu kami memilih produk mesin penghiris pisang. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Julita Hashikin, Cikgu Aimanul Hakim, saya sendiri iaitu Nur Nasrin Danisha, Muhammad Fikri dan juga Nur Irdina Hashikin. Dalam pembentangan kumpulan kami ada terdiri daripada pengenalan tentang jenis produk yang kami pilih, ulasan terhadap masalah yang dihadapi, seterusnya cadangan penyelesaian berdasarkan aktiviti brainstorming di dalam kumpulan kami, juga konsep idea yang dicadangkan, feasibility study, seterusnya spesifikasi tentang produk yang dipilih, seterusnya pemilihan konsep idea dan terdapat juga reka bentuk produk lengkap, seterusnya lukisan kejuruteraan produk yang kami pilih dan slide terakhir merupakan cadangan proses pembuatan atau fabrikasi dan analisis produk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Nasrin Danisha binti Zakir Rosli. Nombor metrik DB220140. Saya akan menjelaskan tentang produk yang kami pilih, di mana kami telah membuat lawatan ke IKS yang membuat krepek pisang, dan kami tengok dia membuat krepek pisang tu membuat pakai tangan secara manual, dan di situ kami mendapat idea untuk membuat satu mesin yang dipanggil mesin penghiris pisang yang berfungsi secara automatik. Tujuan kami membuat mesin tersebut, produk tersebut adalah untuk memudahkan penghasilan krepek pisang yang akan dibuat. So, kami buat mesin ni khusus dia hanya untuk peniaga kecil sahaja yang membuat krepek pisang. Dan mesin ni dia ada papan yang boleh ubah sudut penghirisan. Contoh kalau kita nak krepek pisang tu berbentuk bulat, kita adjust laraskan dia dekat sudut tu dan pisang tu akan berbentuk bulat. So sama ada kita nak pisang tu bentuk bulat ke bentuk panjang ke, kita boleh guna papan sudut tu untuk melaraskan bentuk yang kita inginkan. Dalam membuat krepek pisang tersebut, saya mendapati beberapa masalah kecil yang dihadapi oleh peniaga krepek pisang, di mana yang pertama adalah masa dan tenaga yang digunakan. So, menghiris pisang secara manual memerlukan masa dan tenaga yang banyak, dan dia mengurangkan produktiviti dan efisiensi pengeluaran pisang tersebut. Yang seterusnya adalah konsistensi dan kualiti pisang tersebut, di mana saya tengok hirisan manual sering tidak sekata dari segi dia punya ketebalan dan juga saiz. So, dia menyebabkan masalah dalam penggorengan dan menjejaskan kualiti produk akhir tersebut. Selain itu, saya tengok daripada masalah keselamatan pekerja, di mana pekerja di situ dia menggunakan pisau. So, dia akan meningkatkan risiko kecederaan termasuk luka atau cedera yang ringan ataupun parah. Seterusnya adalah kecekapan pengeluaran, di mana tanpa alat yang sesuai, sukar untuk memenuhi permintaan besar, dan dia boleh menjejaskan kemampuan peniaga untuk semakin berkembang. So, yang terakhir daripada segi kos pengeluaran, di mana proses manual kita perlukan masa dan tenaga yang banyak. So, dia akan meningkatkan kos pengeluaran dan mengurangkan margin keuntungan. Sekian itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Julita Hashikin binti Roni, nombor kad metrik DB220168. Saya akan meneruskan pembentangan ini dengan menerangkan cadangan penyelesaian asaskan penggunaan produk penghiris pisang untuk mengatasi masalah yang dihadapi oleh peniaga keropok pisang.
Cadangan penyelesaian yang pertama adalah meningkatkan produktiviti. Hal ini kerana penghiris pisang kami merupakan penghiris automatik yang dapat meningkatkan kelajuan dan efisiensi dalam proses penghasilan keropok pisang. Alat ini mampu menghiris pisang dalam jumlah yang besar dengan cepat, menjimatkan masa dan tenaga kerja. Selain itu, kita dapat meningkatkan produktiviti dengan hirisan yang seragam. Penghiris pisang memastikan setiap hirisan mempunyai ketebalan yang sama. So, mudahlah untuk proses penggorengan dan menghasilkan keropok pisang yang lebih konsisten dari segi kualiti dan rasa. Cadangan yang seterusnya adalah meningkatkan kualiti produk. Pertama, kerana ketebalan yang konsisten, penghiris pisang dapat di-adjust untuk menghasilkan ketebalan hirisan yang kita nak. So kita dapat pastikan keropok pisang tu masak sekata dan mempunyai tekstur yang kita nak. Seterusnya, kurangkan pembaziran. Sebabkan hirisan dia seragam, dia membantu mengurangkan pembaziran bahan mentah. Kerana setiap bahagian pisang tu digunakan secara efektif tanpa ada yang terbuang kerana hirisan yang tak rata ataupun terlalu tebal. Cadangan penyelesaian yang seterusnya pula adalah di bawah keselamatan pekerja. Yang pertama, dapat mengurangkan risiko kecederaan. Ini kerana penggunaan penghiris pisang dapat kurangkan keperluan penggunaan pisau tajam secara manual. Seterusnya, dapat kurangkan risiko kecederaan seperti luka ataupun cedera akibat kemalangan. So, sebab kita tak gunakan pisau yang tajam, guna tangan kita tak gunakan penghiris secara manual. Seterusnya ialah operasi yang mudah. Banyak penghiris yang direka dengan aspek keselamatan yang tinggi dan mudah digunakan. Jadi ia boleh menjadikan jadi produk ini adalah selamat untuk digunakan oleh pekerja tanpa memerlukan latihan yang intensif. Seterusnya ialah kos pengeluaran. Penggunaan penghiris pisang ini dapat menjimatkan kos buruh kerana jumlah tenaga yang diperlukan untuk menghiris pisang dapat dikurangkan, menjimatkan kos buruh. Jadi, satu alat penghiris boleh ganti banyak pekerja untuk lakukan penghirisan yang secara manual tu. Selain tu, dapat jimatkan masa juga. Masa yang diambil untuk proses pisang dapat dikurangkan dengan ketara, membolehkan peniaga hasilkan lebih banyak keropok pisang dalam tempoh yang lebih singkat. Dan cadangan yang terakhir adalah kecekapan operasi, di mana peningkatan kapasiti pengeluaran dapat ditingkatkan. Penghiris pisang dapat proses jumlah pisang yang lebih besar dalam masa yang lebih singkat, meningkatkan kapasiti pengeluaran peniaga dan membolehkan mereka memenuhi permintaan pasaran yang lebih tinggi. Selain itu, fleksibiliti dalam pengeluaran, sebab penghiris pisang ni kita boleh seragamkan ketebalan hirisan. So, dijadikan fleksibiliti kepada peniaga untuk hasilkan pelbagai jenis keropok pisang yang sesuai dengan permintaan pelanggan. Seterusnya, saya akan menerangkan konsep idea untuk menyelesaikan masalah peniaga keropok pisang dengan menghasilkan penghiris pisang. Konsep idea yang pertama adalah automasi penghirisan, di mana kami akan mencipta penghiris pisang automatik yang dapat menghiris pisang dengan cepat dan dalam jumlah yang besar, mengurangkan masa dan tenaga kerja yang diperlukan. Seterusnya, mesin ini juga boleh disesuaikan ketebalannya untuk memastikan setiap hirisan adalah seragam dan sesuai untuk penggorengan. Konsep idea yang kedua adalah peningkatan kualiti dan konsistensi. Produk penghiris pisang ini akan memastikan setiap hirisan pisang mempunyai ketebalan yang saiz yang sama, menghasilkan keropok pisang yang berkualiti tinggi dan seragam. Seterusnya, dapat mengoptimumkan penggunaan pisang untuk mengurangkan pembaziran bahan mentah. Konsep idea yang ketiga pula adalah berkaitan keselamatan dan ergonomi. Kami akan membuat mesin penghiris pisang dengan ciri-ciri keselamatan untuk melindungi pekerja daripada sebarang kecederaan. Seterusnya, kami juga akan merancang alat yang mudah untuk digunakan oleh pekerja tanpa memerlukan banyak latihan untuk menggunakan mesin penghiris pisang tersebut. Seterusnya, saya akan menerangkan konsep idea untuk menyelesaikan masalah peniaga keropok pisang dengan menghasilkan penghiris pisang. Konsep idea yang pertama adalah automasi penghirisan, di mana kami akan mencipta penghiris pisang automatik yang dapat menghiris pisang dengan cepat dan dalam jumlah yang besar,
mengurangkan masa dan tenaga kerja yang diperlukan. Seterusnya, mesin ini juga boleh disesuaikan ketebalannya untuk memastikan setiap irisan adalah seragam dan sesuai untuk penggorengan. Konsep idea yang kedua adalah peningkatan kualiti dan konsistensi. Produk penghiris pisang ini akan memastikan setiap irisan pisang mempunyai ketebalan yang saiz yang sama, menghasilkan kelompok pisang yang berkualiti tinggi dan seragam. Seterusnya, dapat mengoptimumkan penggunaan pisang untuk mengurangkan pembaziran bahan mentah. Konsep idea yang ketiga pula adalah berkaitan keselamatan dan ergonomi. Kami akan membuat mesin pengiris pisang dengan ciri-ciri keselamatan untuk melindungi pekerja daripada sebarang kecederaan. Seterusnya, kami juga akan merancang alat yang mudah untuk digunakan oleh pekerja tanpa memerlukan banyak latihan untuk menggunakan mesin pengiris pisang tersebut. Seterusnya, saya akan menerangkan konsep idea untuk menyelesaikan masalah peniaga. Seterusnya ialah efisiensi dan produktiviti. Kami bercadang untuk membuat mesin yang dapat proses pisang dalam jumlah yang besar, memenuhi permintaan pasaran yang tinggi. Seterusnya juga kami akan menghasilkan mesin yang mengurangkan keperluan tenaga kerja manual, menurunkan kos pengeluaran dan meningkatkan margin keuntungan peniaga. Konsep idea yang terakhir adalah kebolehgunaan dan pemeliharaan, di mana produk penghiris pisang yang kami hasilkan hendaklah mudah dibersihkan dan dipelihara. Kami merancang mesin yang mudah dibersihkan dan dipelihara untuk memastikan kebersihan dan ketahanan mesin penghiris pisang. Seterusnya ialah mesin yang berkualiti tinggi dan juga tahan lama, iaitu mesin penghiris pisang ini menggunakan bahan yang tahan lama untuk pembuatan mesin, memastikan ia dapat digunakan dalam jangka masa panjang tanpa perlu diganti selalu. Dengan konsep-konsep ini, peniaga keropok pisang dapat meningkatkan efisiensi, keselamatan dan kualiti produk mereka sambil mengurangkan kos dan memenuhi permintaan pasaran yang lebih baik. Itu sahaja daripada saya serahkan kepada pembentang yang seterusnya. Seterusnya ialah efisiensi dan produktiviti. Kami bercadang untuk membuat mesin yang dapat proses pisang dalam jumlah yang besar, memenuhi permintaan pasaran yang tinggi. Seterusnya juga kami akan menghasilkan mesin yang mengurangkan keperluan tenaga kerja manual, menurunkan kos pengeluaran dan meningkatkan margin keuntungan peniaga. Konsep idea yang terakhir adalah kebolehgunaan dan pemeliharaan, di mana produk penghiris pisang yang kami hasilkan hendaklah mudah dibersihkan dan dipelihara. Kami merancang mesin yang mudah dibersihkan dan dipelihara untuk memastikan kebersihan dan ketahanan mesin penghiris pisang. Seterusnya ialah mesin yang berkualiti tinggi dan juga tahan lama, iaitu mesin penghiris pisang ini menggunakan bahan yang tahan lama untuk pembuatan mesin, memastikan ia dapat digunakan dalam jangka masa panjang tanpa perlu diganti selalu. Dengan konsep-konsep ini, peniaga keropok pisang dapat meningkatkan efisiensi, keselamatan dan kualiti produk mereka sambil mengurangkan kos dan memenuhi permintaan. Sekarang saya akan menerangkan tentang reka bentuk produk yang lengkap. Berdasarkan gambar yang terpapar, kita dapat bahagikan produk ini kepada beberapa bahagian utama, iaitu bilah, shaft, pemegang, badan utama dan kaki. Dimension keseluruhan bagi produk ini adalah 40 cm x 40 cm x 115 cm. Ukuran ini telah mengambil kira kedudukan postur badan manusia pada ketika duduk, yang mana akan mengambil kira daripada aspek ergonomi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Dina Syiki Binti Muzamil, nombor matrik DB2 20144. Kini tiba giliran saya untuk membentangkan kajian kebolehaksanaan bagi mesin penghiris pisang.
Kajian yang pertama adalah di mana keperluan pasaran semasa menunjukkan kita perlu membuat identifikasi customer target di mana kita mengenal pasti pengeluar keripik pisang yang terdapat di Malaysia yang memerlukan mesin penghiris pisang kerana mesin ini sememangnya terbukti bermanfaat kepada pekerja kerana ia mampu mengurangkan sakit tangan dan sakit belakang, bahkan ia boleh meningkatkan produktiviti kerja seharian. Kita turut membuat kajian trend penggunaan mesin pemprosesan makanan sama ada ia valid ataupun tidak digunakan dalam industri pemprosesan makanan. Okey, yang kedua adalah apabila keperluan pasaran semasa ini memerlukan mesin yang canggih untuk memproses makanan, akan berlaku persaingan terhadap mesin sedia ada. Kajian kebolehlaksanaan yang kedua adalah menilai dari segi risiko kewangan. Peningkatan kos pengeluaran atau operasi secara tiba-tiba boleh mengundang kepada risikonya tidak mencapai target pemasaran atau pengeluaran mesin ini. Bahkan, pendapatan pengeluar yang tidak mencukupi untuk menampung kos operasi termasuk kos penyelenggaraan mesin turut mempengaruhi kebolehlaksanaan mesin ini dikeluarkan ke pasaran. Risiko yang kedua adalah berlaku perubahan terhadap permintaan pengeluaran keripik pisang. Penurunan permintaan pengeluaran keripik pisang daripada pelanggan di mana pelanggan sudah tidak minta lagi keripik pisang dalam kuantiti yang banyak dalam tempoh masa yang pendek. Okey, kajian kebolehlaksanaan yang ketiga adalah dari segi reka bentuk dan spesifikasi mesin. Kita perlu pilih bahan binaan yang bersesuaian untuk membina mesin yang berkualiti tinggi dan tahan lama kerana ia sememangnya menjamin keselamatan dan ketahanan keseluruhan mesin yang merangkumi operasi kerja dan persekitaran mesin itu sendiri. Kita membuat penentuan kapasiti pengeluaran mesin di mana kita mengukur berapa banyak jumlah tandan pisang yang boleh dihiris oleh mesin dalam tempoh sejam ataupun kilogram pisang per jam. Dengan adanya reka bentuk dan spesifikasi mesin yang kita ukur lebih mendalam, kita boleh mempanjangkan ataupun meyakinkan pengguna tentang jangka hayat mesin di mana mesin sememangnya tahan lebih lama jika digunakan dengan sebaiknya. Seterusnya adalah spesifikasi reka bentuk produk. Mesin penghiris pisang ini didatangkan dengan 3 bilah pisau pemotong yang diperbuat daripada bahan kelili tahan karat. Ia bersaiz sederhana besar dan berbentuk melengkung. Mesin penghiris pisang ini memiliki pemegang pisau yang diperbuat daripada bahan polipropilena yang mana ia menjadi penghubung kepada shaft dan motor direct current. Dengan adanya pemegang pisau ini, ia sekaligus membantu mengurangkan daya ke atas bilah pisau semasa menghiris pisang. Reka bentuk produk yang ketiga adalah mesin ini didatangkan dengan badan dan kaki mesin yang diperbuat daripada bahan logam berkoting. Tujuan adanya coating ini adalah untuk membolehkan mesin tidak mudah berkarat apabila terdedah dengan air dan ejen pembersih apabila pengguna mencuci keseluruhan mesin setelah digunakan. Bahkan, ketinggian mesin juga didatangkan dengan ketinggian yang bersesuaian kerana ia boleh diletakkan di atas meja. Dengan ini, mesin ini sesungguhnya telah mencapai tahap keergonomikan produk kerana pengguna tidak perlu membongkok semasa melakukan kerja menghiris pisang. Reka bentuk produk yang keempat adalah mesin ini didatangkan dengan papan pelbagai sudut di mana ia boleh adjust ikut bentuk yang kita ingini seperti pisang yang berbentuk bulat, panjang ataupun lonjong. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Cikgu Aiman Al-Hakim bin Jaga Azman, nombor matrik DB220143. Jadi, pada video pembentangan ini, saya akan sambung pada bahagian yang seterusnya, iaitu lukisan kejutaan produk. Okey, kalau kita dapat lihat pada slide ni, ia merupakan lukisan ortografik yang memaparkan lukisan produk dari pandangan sisi atas dan hadapan. Untuk lukisan yang pertama, ia merupakan pandangan sisi untuk mesin penghiris pisang ini. Manakala di bawah dia kita dapat lihat dari pandangan atas produk diikuti dengan pandangan hadapan produk yang berada di sebelahnya. Jadi ini merupakan gambaran produk yang kami jalankan. Untuk slide yang seterusnya iaitu cadangan proses pembuatan bagi mesin penghiris pisang ini. Untuk membuat produk ini, ia menjalani pelbagai proses seperti yang kita boleh lihat pada slide ini.
Antara proses yang terlibat ialah proses pengisar. Mesin pengisar ini digunakan pada proses pembentukan projek ini. Ia digunakan dalam membuat bentuk atau senggatan pada bahagian shaft untuk memasukkan C-clip ke dalamnya. Yang kedua iaitu proses menggerudi. Mesin menggerudi ini digunakan untuk membuat lubang pada bahagian plate di mana untuk menjadikannya sebagai tempat yang berfungsi sebagai tapak yang melekatkan dua bahan. Seterusnya, proses yang terlibat ialah proses memotong. Proses ini dibuat untuk memotong plat kepada bentuk serta ukuran yang ditetapkan semasa proses reka bentuk. Selain itu, mesin pemotong juga boleh digunakan untuk meratakan tempat yang dibuat proses kimpalan supaya produk ni dia boleh nampak kemas dan tiada kecacatan. Untuk proses yang keempat iaitu proses kimpalan, ia dibuat untuk menyambung plat logam yang ingin dicantumkan untuk membentuk produk yang dihasilkan. Jadi akhir sekali iaitu 3D printing. Proses ini dibuat untuk mencetak komponen-komponen yang tertentu dalam mesin penghiris pisang ini. Ia membolehkan pencetakan lapisan demi lapisan dan memastikan setiap komponen yang terbentuk memenuhi spesifikasi yang diperlukan. Okey, untuk slide yang seterusnya, pada bahagian analisis bahan. Berikut merupakan bahagian pada mesin pengiris pisang. Untuk bahagian main housing, bahan yang digunakan ialah 304 stainless steel yang berukuran 0.9 mm kali dengan 210 kali dengan 297. Stainless steel 304 ni banyak digunakan dalam pelbagai bidang kerana sifatnya yang memberikan kelebihan kepada pengguna. Antaranya, ia memberikan ketahanan suhu yang tinggi, tahan karat dan tahan lama. Ianya sesuai untuk digunakan untuk makanan. Bahan ini juga digunakan pada bahagian plate, slicer dan C-clip pada mesin pengiris pisang. Selain itu, pada bahagian pin plate dan main shaft, bahan yang digunakan ialah solid shaft aluminium. Manakala bearing dan screw bolt menggunakan bahan stainless steel yang biasa. Akhir sekali, pada bahagian spin stand rubber 3D printer digunakan. Sekian itu saja daripada kumpulan kami. Terima kasih.